Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita teruskan dengan latihan kendiri 2.13 Soalan nombor 1 Raja di sebelah menunjukkan sebutir manik yang bergerak di sepanjang lengkung Y sama dengan 1 per kuasa 2 Y sama dengan 1 per X kuasa 2 Pada titik A42 kadar perubahan X. Kadar perubahan X itu adalah dx per dt. Iaitu okay, berubah uh, against masa. Ialah 3 unit sesaat. 3 unit sesaat. Per saat. Eh? Okay. Cari kadar perubahan Y yang sepadan. Jadi kadar perubahan Y adalah dy per dt. Jadi dy per dt ialah dy per something something per dt. Okey. Jadi disebabkan kita tengok maklumat ni ada dx dt. Jadi di sini kita tetap, tetap dx ni juga di dx. Jadi dx dt kita dah boleh gantikan sebagai 3 unit. Tapi dy per dx ni yang kita belum ada kita boleh dapatkan daripada persamaan ini. Jadi kita dapatkan kita kata dy dx Uh, bezakan ni Jadi 2 darab 1 per 8 Dan kuasa X kuasa dia tolak 2 tolak 1 Kita dapat 1 per 4 X Jadi uh, kad, Pada titik A 4 2 4 2 maknanya nilai X adalah 4 Jadi nilai DY Per DX adalah 1 per 4 darab 4 Iaitu 1 jadi kita masukkan dx d, eh, dy per dx ialah 1 dan dx per dt adalah 3, 1 darab 3. Jadi kita dapat 3 unit sesaat. Okey, sesaat lah maksudnya. Okey, itu cara untuk membuat jawab soalan nombor 1. Seterusnya untuk soalan nombor 2 Luas sebuah segi empat sama dengan sisi X cm berkadar dengan bertambah dengan kadar 8 cm kuasa 2 sesaat Okey, luas bertambah Jadi maklumat dia apa? Adalah dA per VT ialah 8 cm kuasa 2 sesaat Okey, itu tanda untuk luas bertambah dan kemudian cari kadar perubahan panjang. Jadi itu adalah soalannya. Jadi kadar perubahan panjang dan uh, segi empat sama ini dah dilabelkan dengan X. Dah dilabelkan dengan X. Jadi kadar perubahan panjang sisinya adalah DX per DT. Jadi ini adalah soalannya. Okey, cikgu punya start. Cikgu akan cari soalan dia tu. Dan kemudian kita letak sini dx per something something per dt. Okey, jadi kemudian kita dah dapat dA dt ni. Jadi sini lah dA. Dan dari unit dA dt ni ialah 8 cm kuasa 2. Jadi di sini pun mesti dA juga. Jadi kita kena dx, dx per dA ni kita boleh dapatkan daripada persamaan yang mengaitkan luas segi empat sama ini. Iaitu kita kata luas adalah X kuasa 2 Sebab panjang dan lebarnya X segi empat sama Jadi X dalam X, X kuasa 2 Jadi DA per DX sama dengan 2X Apa maklumat tambahan? Okey, kadar perubahan panjang sisinya apabila luas ialah 4 Dia tak beritahu kita nilai X Macam mana kita nak tahu Uh, apa nilai X mampu, perlu masuk. Jadi dia beritahu luas. Jadi luas tu masuk situ. Jadi kita buat tempat lain. Luas tu gantikan sebagai 4. Jadi 4 adalah sama dengan X kuasa 2. Jadi kalau X kuasa 2 ialah 4. Jadi X ialah punca kuasa 2. 4 iaitu panjang X ialah 2. Jadi kita masukkan X sebagai 2. Jadi DA per DX sama dengan 2 darab 2. Iaitu 4. Jadi DA per DX per DA Ini DA per DX Yang kita nak DX per DA Jadi ini 4 ni 4 per 1 Yang di sini akan jadi 1 per 4 Jadi DA per DT Ialah 8 unit Jadi kita akan dapat 1 per 4 dalam 8 Iaitu 2 unit Sebab ini kita bercakap tentang sisi Jadi panjang dia cuma uh, Bukan unit Okey, dia dah beritahu bahawa ini adalah sentimeter. Jadi, 2 sentimeter sesaat. Okey, seterusnya soalan nombor 3. Seketul ais berbentuk kubus dengan sisi X sentimeter mencair. Jadi kubus itu mencair kita lukis segi empat sama segi empat sama lagi akan jadi kubus. Okey, jadi sisinya berapa? x cm. Jadi x x dan x. Jadi isi padu dia adalah x kuasa 3 sebab x dalam x adalah x, x. Dan apa maklumat yang kita tahu? iaitu seketul ais berbentuk kubus dengan sisi X mencair. Okey, ais tu mencair jadi isi padu tu akan berkurang. Macam ni tak go tahu yang dia maksudkan isi padu? Tengok unit 10.5 cm 10.5 cm kuasa 3 per minit. Per minit. Okey, per minit. Ha, jadi itu adalah kecairan isi padu. Okey, dia berkurangan. Jadi itu tanda dia adalah DV ataupun DI. Ikut kamulah nak guna bahasa Melayu isi padu ataupun nak gunakan V sebagai volume. Jadi DI DT ialah 10.5 cm3 per minit. Dan kemudian cari ke kadar perubahan X. Okey jadi pertama lagi jangan lupa nak tanda di sini Sini mesti negatif sebab dia berkurang Dia bukan kalau positif tu dia akan makin bertambah bertambah isi padu dia Okey jadi kemudian apa soalan dia Cari kadar perubahan X Jadi tengok-tengok soalan dia tu Kadar perubahan X ialah DX per DT Jadi di sini DX Dan di sini DT jadi dia berdasarkan maklumat sini adalah DI DT di sini kita letakkan DI begitu juga di sini kita letakkan DI. Jadi DX DI dapat benar dapat daripada persamaan isi padu kubus tadi. Jadi di sini DI per DX sama dengan 3X kuasa 2. Dan kemudian kita nak masukkan X berapa? Tengok maklumat daripada kita. Jadi Cari kadar perubahan X pada ketika X ialah 10. Jadi, masukkan X sebagai 10. Jadi, 3 darab 10 kuasa. 2 10 kuasa. 2 100. Dan 3 300 uh, cm3 per minit. Per minit. Okey, okay, jadi... Jadi ya ini lah tiga rasa tu per minit ni DI over DX Jadi ni per satu Jadi kalau DX per DI Ialah satu per Tiga ratus Okay jadi Tiga ratus Sentimeter cube Kemudian darabkan DI per DT Iaitu sepuluh perpuluhan Lima Jadi satu Per tiga ratus Darab sepuluh perpuluhan Lima. Kita dapat kosong pulang kosong. Tiga lima kalau tukar pada pecahan lah tujuh per dua ratus. Okey. Jadi kita tukarkan jawapan pada uh, unit yang ataupun jawapan yang sama yang belakang, kalkulator, uh, belakang buku tu supaya kamu tak merasa gusar. Eh? Okey. Jadi ni sentimeter. Sebab ni perubahan X. Sisi. Sentimeter se per minit. Okey. Per minit. Okey, soalan nombor empat. Rajah di sebelah menunjukkan sebatang lilin yang berbentuk silinder tegak dan berjejari tujuh cm. tiga sentimeter. Tinggi lilin itu ialah H cm dan isi padunya ialah V sentimeter cube. Lilin itu terbakar dengan keadaan tingginya menyusut. Tinggi menyusut. Okey, jadi kalau tingginya menyusut, pada kadar 0.6 cm per minit itu adalah dH per dt iaitu negatif 0.6 Okey, dan kemudian dia kata ungkapkan V dan sebutan H. Jadi asalnya V apa apa isi padu untuk untuk silinder iaitu luas tapak silinder pi j kuasa 2 darab tinggi. Jadi dapat pi j kuasa 2 h tinggi di situ ah. Ha? Okey, jadi dari situ kita boleh dapat dia kata dia nak ungkapkan V dalam sebutan H. Jadi dia dah beritahu kita bahawa nilai R atau jejari ialah 3. Jadi kita masukkan V adalah pi dan 3 kuasa 2 darab H darab 9 pi H. Jadi, ini jawapan untuk A. Dan kemudian untuk B. Cari kadar perubahan isi padu lilin itu apabila tingginya ialah 8. Kadar perubahan isi padu lilin. Jadi, kadar perubahan isi padu adalah untuk B, apa soalan dia? Kadar perubahan isi padu iaitu adalah dv per dt. Jadi di sini adalah dv dan di sini adalah dt. Dan berdasarkan kita tengok, kita ada di sini dh. Kita letakkan dh di sini dan dh juga di sini. dh dt kita dapat negatif 0.6. Jadi dv dh kita boleh dapat daripada persamaan ini kita bezakan Iaitu 9 Pi Jadi db dh Ialah 9 pi Darab dengan Negatif 0.6 Iaitu Kita dapat negatif 5.4 Pi cm3 Per minit Ini per minit ke? Sekejap ya sentimeter ni tak cukup tak tulis sentimeter per minit okey kalau tinggi tu berkurang sebanyak 0.6 cm per minit jadi isi padu akan berkurang sebanyak 5.4 kalau kita gunakan perkataan berkurang dia jawab 5.4 cm cube per minit Okay, soalan terakhir daripada latihan kendiri 202113, itu soalan nombor 5. Chandran berjalan pada kadar 3.5 meter sesaat daripada sebatang tiang lampu pada waktu malam. Okey, jadi kita kena labelkan di sini 3.5 itu ialah perjalanan daripada tiang lampu ke sana. Okey, di sinilah 3.5 meter sesaat ke seminit. Nah, this is a sesak kan Pendek yang 3.5 tu Daripada sebatang tiang lampu Pada waktu malam Seperti yang ditunjukkan dalam rajah di sebelah Tinggi cadran dan ting tiang lampu itu Masing-masing ialah 1.8 meter dan 6 meter Cari kadar perubahan Panjang bayang-bayang cadran Yang ini tinggi cadran Ini bayang-bayang cadran yang ini bayang -bayang ni bayang-bayang. Okey, bayang-bayang Chandra Jadi soalan E ialah apa tanya kadar perubahan bayang-bayang. Jadi di sini kita boleh labelkan a uh, panjang bayang-bayang itu sebagai x atau y. Okey, contohnya cikgu labelkan sebagai uh, y. Jadi bila y maksudnya uh, dalam konteks untuk menjawab soalan E ni kadar perubahan panjang bayang-bayang ialah dy per dt. Jadi dy dan dt. Jadi dan panjang ini jarak dari perjalanan dia tu kita boleh labelkan sebagai x. X eh, ni semua sekali sini. Okey. Jadi ini adalah sebenarnya kamu kena gunakan pengetahuan kamu tentang keserupaan keserupaan yang kamu belajar dalam matematik tingkatan 5 bab 5. Okey. Jadi di sini kita kena kamu kena tahu kalau kejadian macam ni ialah segitiga yang ini yang segitiga yang kecil ini yang cikgu kena labelkan sekarang supaya kamu mendapat maklumat yang sama seperti yang cikgu nak sampaikan. Cikgu nak kata CAB adalah sama dengan LXB. Okay? CAB adalah sama dengan LXB. Sama tapi tak serupa. Kan? Ha? Konsep kesamaan kan? Okay, jadi Contoh Jadi bagaimana kita nak dapatkan DY, DX tu semua? Okay? Jadi di sini konsep keserupaan tu kita boleh gunakan. Uh, kita boleh kata tinggi candran per tinggi lampu adalah sama dengan bayang-bayang uh, Chandran per bayang-bayang lampu Ataupun, inilah lampu punya sekaligus lah eh Dia punya bayang-bayang tu semua Okey, jadi kamu boleh juga boleh kata Tinggi, uh, ataupun panjang bayang-bayang Chandran per tinggi Chandran Adalah sama dengan panjang bayang-bayang lampu per tinggi lampu Ikut suka saja Okey, jadi cikgu nak gunakan panjang bayang-bayang chandran -bayang per tinggi chandran. Jadi cikgu kata Y per 1.8 sama dengan panjang bayang-bayang seluruh untuk lampu tu iaitu X tambah Y. Per tinggi uh, lampu iaitu 6. Okay? Jadi dalam kes ini kita akan kata Y sama dengan kita cross multiply 6Y sama dengan Uh, 1.8 itu Kita darab dengan X tambah Y Jadi kita dapat 6Y Sama dengan 1.8X Tambah 1.8Y Jadi Y kita bawa ke seberang 6Y tolak 1.8Y Sama dengan 1.8X jadi kita jadikan subjek ni Kita tolak dulu dapat 4.2Y Sama dengan 1.8X Jadi Y adalah sama dengan 1.8X per 4.2 Jadi kita kecilkan 1.8 bahagi 4.2 Iaitu 3.7 Jadi Y adalah 3 per 7 X Jadi bila Y adalah 3 per 7 X Tapi kita bukan nak uh, itu Kita nak Jadi kita dah ada persamaan X dengan Y Jadi DY DT ni uh, Apa algebra yang ada kat sini boleh masukkan? X okay? Jadi kedua-dua ni lah -X. Ha, yes. okay? D -D adalah DX ha, okay. DY DT adalah Kadar perubahan bayang-bayang Jadi, di sini kita boleh Cari pembezaan Kita dapat dy per dx Sama dengan 3 per 7 Jadi, tak payah masuk apa-apalah Sebab sini 3 per 7 Lepas tu, darab dx dt dx dt tu, dia bagi Iaitu, kad Yang tu, yang channel jalan tu Okay? Dia jalan dari situ, duduk semua tu eh Ah ha, Itu adalah sebenarnya dalam kes ini lah dx per dt adalah hingga perpuluhan 5 meter sesaat Jadi darab dengan 3 perpuluhan 5 Jadi 3 per 7 Darab 3 perpuluhan 5 Dapat 1 perpuluhan 5 Jadi kita dapat 1 perpuluhan 5 meter sesaat Okey dan untuk B aku tanya B B kadar perubahan hujung bayang-bayangnya yang bergerak Okey hujung bayang-bayang bayang-bayang uh, uh, hujung bayang-bayang tu bergerak kat sini dia ke sini iaitu uh, bila candran bergerak dia pun bergerak juga Okey candran bergerak 3.5 meter sesaat Okey dan bayang-bayang dia bergerak sejauh 1.5 meter sesaat. Dan maksudnya dia bergerak sama-sama. Jadi, hujung bayang-bayang tu ialah gabungan ni. Pergerakan Chandra dan pergerakan bayang-bayang. Jadi, yang ini kita campur je. 1.5 meter sesaat tambah dengan 3.5 meter sesaat. Jadi, dapat 5 meter sesaat. Okey. Jadi, itulah sikit sebanyak yang kita boleh uh, ketahui daripada uh, latihkan diri 2.13. Jadi, uh, kamu boleh buat latihan-latihan seterusnya uh, untuk ini untuk memantapkan lagi untuk pastikan kamu boleh dapat markah penuh. Dah, biasanya 4 markah daripada bahagian ini. Assalamualaikum.